Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat salam sejahtera. Hari ini 24 Mei 2022 ya. Sekarang ini saya berada di Jalan 3 Greenwood ya. Kerana mendapat panggilan perurutan di sini ya. Dan saya baru saja tiba di sini. Dan seperti biasanya, kepada sesiapa yang sedang menonton klip video saya sekarang ini yang sedang tercari-cari perkhidmatan perurutan untuk wanita sahaja, bolehlah menghubungi saya Nur di talian 018-320-1032 untuk maklumat lanjut. Sekian dahulu perkongsian daripada saya, Nur Rempik Waira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.